Hai guys, welcome back to my channel dan Assalamualaikum. Dalam video kali ni, ia akan kongsikan cara beli cryptocurrency dalam aplikasi Luno. Dengan aplikasi Luno, korang boleh beli dan jual 4 jenis cryptocurrency iaitu Bitcoin, Ethereum, Ripple and Litecoin. Mula-mula sekali, lepas korang berjaya register, korang kena deposit duit dalam akaun Luno. Cara untuk deposit duit, korang pergi dekat bahagian wallet. Lepas tu, korang tekan local currency dan pilih deposit. Untuk deposit duit, korang boleh pilih sama ada korang nak guna FPX atau bank transfer. Untuk FPX, minimum deposit ialah RM10 dan korang akan dikenakan cas sebanyak 70 sen. Untuk bank transfer pula, minimum deposit ialah RM1 dan korang tak akan dikenakan cas. Okey, lepas korang dah berjaya deposit, barulah korang boleh beli kripto dalam aplikasi ni. Untuk beli kripto, korang pergi dekat bahagian wallet dan korang pilih kripto apa yang korang nak beli. Lepas tu, korang tekan buy. Untuk bayaran, korang pilih MYR wallet. Lepas tu, korang masukkan nilai yang korang nak beli dan tekan next. Kalau korang nak beli apa-apa kripto dalam aplikasi Luno, korang akan dikenakan cas sebanyak 2%. Step seterusnya ialah korang tekan je confirm dan masukkan Luno PIN. Dalam aplikasi Luno juga, korang boleh jual kripto yang korang dah beli. Cara nak jual mudah je. Korang pergi dekat bahagian wallet dan korang pilih kripto apa yang korang nak jual. Lepas tu, korang tekan sell dan pilih MYR wallet. Lepas tu, korang masukkan nilai yang korang nak jual. Akhir sekali, tekan confirm dan masukkan Luno PIN. Kalau korang nak withdraw, korang pergi dekat bahagian wallet dan tekan local currency. Lepas tu, korang pilih withdraw. Step seterusnya, korang kena masukkan bank detail macam nama bank dan nombor akaun bank. Lepas korang dah masukkan semua detail, korang tekan next dan tekan yes. Lepas tu, korang kena masukkan Luno PIN untuk proses verify. Okey, step terakhir, korang masukkan nilai yang korang nak withdraw dan tekan confirm. Untuk withdraw, korang akan dikenakan cas sebanyak 10 sen. Kalau korang nak dapatkan RM25 Bitcoin secara percuma, korang pergi dekat bahagian reward dan pilih enter a code. Lepas tu, korang masukkan kod IM dan tekan apply code. Korang akan dapat RM25 Bitcoin tu bila korang dah beli RM250 cryptocurrency dalam aplikasi Luno. Kalau korang nak cari side income, jom jadi ejen top up. Link ada dekat bahagian komen.